Selepas menyertai 5 edisi Sukan C sejak 2013, Juwaidi Manzuki, 32 tahun, meluah rasa syukur apabila berjaya merangkul 2 pingat emas dan 1 pingat perak dalam Sukan Memanah kategori individu lelaki, berpasukan campuran dan berpasukan lelaki, sekaligus merupakan pencapaian tertinggi beliau. So, untuk kali ini memang banyak kita kata hasil boleh nampak sebab sepanjang pandemik memang saya dah start dengan training dan juga kerjaya baru sebagai mengajar. So saya dah start mengajar pasukan Sukma Melaka. So mungkin ada sedikit kelebihan dekat situ yang saya dapat dan boleh dipakai masa bertanding sebagai atlet. Terdahulu, Juwaidi yang turut menerima insentif sebanyak RM23,000 dari Kerajaan Negeri berkata beliau seterusnya akan meletakkan misi untuk mencapai pingat bagi Sukan Asia dan Kejuaraan Dunia. Untuk meletakkan harapan pingat dekat individu Asian Games memang menjadi satu kita kata misi baru saya kali ini, dan kemudian mungkin World Championship, tapi kita tak pasti bila yang next. Memandangkan sukan saya ni tak ada dalam Olimpik, so kalau tak memang saya dah aiming lebih tinggi daripada Asian Games ataupun World Championship. Sementara itu, pemegang pingat perak bagi sukan badminton Man Wei Chong dan Ti Kai Wun berbangga kerana biarpun ia merupakan kali pertama menyertai temasha Sukan C, mereka mampu membawa pulang pingat buat negeri ini. Kita pun tak fikir banyak sangat sebab ini pun kita first time dengan SEA Games. So, kita cuma try kita my best buat yang apa kita ada. Bagi saya pun happy lah boleh wakil negara main Sukan C ini, bukan yang game kecil pun, game yang bagus, experience bagus. Manakala bagi Natishwar Anata Ganesh, 17 tahun, ia merupakan pengalaman yang terbaik baginya, lebih-lebih lagi apabila menjuarai sukan golf kategori acara berpasukan pada temasha Sukan C Hanoi. As for pingat, yes, tapi for experience, I've went to like Dubai and so on before, so experience wise this is a great experience, yeah, better experience. Then achievement-wise, yeah, this is the tertinggi. The first lah. Yeah, not the first. Yeah, tertinggi compared the to the others. Lah. Yeah. Okay. Actually, sebelum pergi, I just wanted to get a good experience. Yeah. We don't really think about medal, but then after kita pergi sana, then we know that we got a big chance. So why don't we just go for it then? So we just go there, we try, then we got it.